Akhirnya cara kematian Osama bin Laden sampai hari ini pun masih dipertikaikan. Osama bin Laden tu wujud ke tak wujud belum tentu lagi. Tetapi hakikatnya banyak fakta-fakta dan data yang menunjukkan bahawa Osama sendiri adalah ahli sentigrade 43 CIA yang dibentuk dan dikreat ceritanya oleh mereka sendiri. Yang asalnya dia menggunakan code name Tim Osman. Baik. Bila kita nak bergerak tentang ISIS, terlebih dahulu saya nak tanya, sekarang nama dia IS. Dahulu awal-awal nama dia ISIL. ISIL. Islamic State of Sham and Levant. Islamic State of Sham and Levant. ISIL. Maksudnya negara Islam yang berpusat di Iraq dan di Levant. Tahu apa itu Levant? Tahu Levant apa? L tu. Levant ialah merujuk kepada negara-negara Mediterranean Timur. Negara-negara Mediterranean Timur ialah apa yang dinamakan sebagai bumi Syam suatu ketika dahulu. Syam yang pernah Rasulullah berniaga di sana. Dan Syam hari ini kalau ikut perbatasan peta dunia, termasuklah negara Iran sebahagian daripada Syam. Iraq sebahagian daripada Syam. Syria adalah Syam. Lubnan adalah Syam. Jordan adalah Syam. Palestin adalah Syam. Israel juga adalah Syam. Itulah yang dinamakan sebagai Syam dahulu, merujuk kepada L yang di belakang ISIL tu ialah Levant. Negara-negara Mediterranean Timur. Kemudian istilah ataupun nama ini bertukar pula. Dia jadi ISIS. Islamic State of Iraq and Syria. Sebab sekarang dah berlaku kekecohan, berlaku revolusi, menjatuhkan pemimpin-pemimpin tertentu menerusi revolusi Arab Spring yang bermula di Tunisia jatuh Ben Ali, kemudian di Libya jatuh Muammar Gaddafi, kemudian di Mesir jatuh Husni Mubarak, kemudian di Syria Bashar. Jadi itu adalah rentetan daripada peristiwa yang disebut sebagai Revolusi Arab Spring. Jadi antara kancah yang tak selesai sampai hari ini melibatkan dua negara besar. Yang kita katakan dahulu adalah Syam, iaitu Syria dan bumi Iraq. Selepas itu mereka bertukar jadi lebih singkat, iaitu IS. Just Islamic State. Tak ada dah Islamic State of Iraq atau Syria. Sebab mereka dah kuasai sebahagian besar. Di Iraq contoh mereka dah kuasai 7 daerah yang besar dan kaya dengan minyak seperti Mosul. Begitu juga mereka menguasai hampir 9 daerah besar di Syria. Dan di utara ada sebuah lagi telaga minyak yang mereka kuasai di utara Syria. Jadi bila dah kuasai hampir kedua-duanya, mereka pun tak guna lagi IS yang di belakang yang merujuk kepada Iraq dan Syria, tetapi mereka nak bergabungkan kedua-duanya jadi just Islamic State sahaja. Sebenarnya bila lagi bermula gerakan ISIS ni? Dia bermula sejak 2003 lagi. ISIS ni bermula sejak 2003, bukan kata 2011. Masa awal-awal kedatangan tentera-tentera multinational army lagi. Apakah yang dimaksudkan multinational army? Ialah tentera-tentera bersekutu yang diketuai oleh Amerika. Waktu mereka datang nak serang Iraq, mereka datang nak menjarah bumi Iraq, semata-mata alasan mereka, dakwaan mereka, klaim mereka bahawa Iraq menyimpan senjata-senjata kimia yang berbahaya. Berada di kawasan-kawasan tertentu, dipenuhi dengan logistik-logistik tersebut. Tetapi akhirnya bila serangan berlaku, bila mereka serang bumi Baghdad, mereka serang bumi Iraq, ternyata dakwaan itu hanyalah kosong, rekaan dan palsu semata-mata. Tetapi alasan yang sebenar ialah nak mengkucar-kacirkan kestabilan, nak kucar-kacirkan keharmonian negara-negara Islam di Timur Tengah. Tetapi terlebih dahulu alasan yang paling kukuh dan mampan mereka guna ialah bila runtuhnya bangunan WTC pada 11 September 2001. Jadi alasan yang diberikan bahawa WTC runtuh akibat daripada tangan-tangan pengganas dan teroris, terutama yang diketuai oleh Al-Qaeda, jaringan yang dibentuk oleh Osama bin Laden. Tak ada mana-mana militan dalam dunia yang dituduh kecuali itulah.
Dan bila gambaran ini dituduhkan kepada Al-Qaeda dan gambaran ini ditujukan kepada Osama bin Laden, sasaran mereka ialah tempat di mana bermukim dan adanya rangkaian-rangkaian Al-Qaeda. Kita pun tahu Al-Qaeda satu rangkaian yang besar di Timur Tengah. Bukan sahaja mereka ada di Pakistan, mereka ada di Iraq, mereka ada di Syria, mereka ada di Afghanistan dan kawasan-kawasan yang sekitarnya. Dan inilah yang memaksa mereka untuk menurunkan segala tentera-tentera yang dimiliki. Tak cukup mereka bersepakat, tak cukup mereka bersatu dengan pasukan tentera-tentera kafir laknatullah yang lain. Atas nama Majlis Keselamatan PBB, nak cari teroris tadi, nak cari militan tadi yang namanya Osama bin Laden dan rangkaian-rangkaian lain yang ada kena-mengena dengan Al-Qaeda. Maka ini membuka peluang kepada mereka untuk memasuki setiap bumi Islam di Timur Tengah dengan alasan tadi. Kalau mereka nak serbu lagu tu pun memang dunia tak boleh nak buat apa. Kalau mereka nak masuk pun memang dunia tak boleh nak buat apa. Tetapi mereka nak jaga juga air muka mereka. Mereka tak mahu masyarakat dunia di kawasan lain yang tidak terlibat dengan peperangan ini nampak mereka ni jahat. Pasal apa Amerika? Pasal apa NATO? Pasal apa negara-negara Eropah masuk tak ada sebab pergi serang negara orang? Jatuh air muka. Jadi kita kena create satu isu. Kita kena create satu peristiwa yang mana bila kita masuk, orang boleh terima. Oh, sebab militan dah runtuhkan WTC. Sebab Al-Qaeda dah runtuhkan WTC, patutlah negara-negara ni masuk kawasan-kawasan Timur Tengah. Lalu bila keadaan demikian, dakwaan tadi ternyata kosong. Tak ada apa pun. Akhirnya cara kematian Osama bin Laden sampai hari ini pun masih dipertikaikan. Osama bin Laden tu wujud ke tak wujud? Belum tentu lagi. Tetapi hakikatnya, banyak fakta-fakta dan data yang menunjukkan bahawa Osama sendiri adalah ahli sentigrade 43 CIA yang dibentuk dan dikreat ceritanya oleh mereka sendiri. Yang asalnya dia menggunakan code name Tim Osman. Tim Osman ni adalah seorang ahli Mossad. Seorang ahli yang terlibat dengan Israel dan Mossad. Kemudian dikreat ceritanya menjadi pemimpin Al-Qaeda yang mana menjalankan gerakan-gerakan berbentuk mujahidin, gerakan-gerakan berbentuk militan, menentang tentera-tentera Amerika dan sekutu-sekutunya. Jadi inilah fasa pertama. Jadi bila tentera-tentera Saddam Hussein dan Saddam Hussein sendiri pun dah tertangkap, dibunuh dengan cara digantung di tali. Kemudian adanya gerakan-gerakan yang bersifat gerila ni, yang tak mahu menyerah, yang tak mahu mengaku kalah. Rakyat-rakyat Iraq sendiri. Hak inilah yang membentuk ISIS pada awalnya, walaupun mereka tak menamakan diri mereka ISIS lagi ataupun IS. Memang diakui negara mereka dah hancur. Negara mereka dah lebur. Negara mereka dah musnah. Pemimpin utama mereka Saddam pun dah jatuh dan mati. Tetapi itulah sifat keperwiraan rakyat-rakyat Iraq yang masih keras terus bertahan. Nak mempertahankan bumi dan tanah air mereka walaupun mereka bergerak secara kumpulan yang kecil dalam bentuk gerila. Mereka masih punya logistik dan alat-alat persenjataan yang canggih untuk mendepani musuh. Lalu kumpulan ini muncul pada tahun 2003 lagi. Kemudian 2005, bila mereka bertemu dari banyak daerah, banyak kawasan, banyak wilayah, mereka membentuk yang dinamakan sebagai Majlis Syura Mujahidin. 2005 dah tertubuh Majlis Syura Mujahidin hanya di kalangan mujahidin-mujahidin Iraq yang masih bersisa di bumi Madinah. Sebab pada waktu tersebut, tentera Amerika tak tarik lagi tentera-tentera dia daripada bumi Iraq. Jadi yang inilah mereka tentang, walaupun dengan bekalan senjata yang terhad, senjata yang tak hebat, senjata yang tak canggih, tetapi semangat keperwiraan, semangat jihad, nak halau musuh-musuh Islam daripada bumi, terus subur dalam diri dan jiwa mereka. Mereka menentang cara ni pun tak apa, tapi bila bergabung dengan daerah kawasan-kawasan lain, mereka jadi kuat sampai tertubuhnya apa yang saya sebut Majlis Syura Mujahidin 2005. Akhirnya 2006, barulah mereka menobatkan seorang yang bernama Abu Umar Al-Baghdadi. Abu Umar Al-Baghdadi jadi pemimpin mereka pada waktu tu. Dan ada satu pertemuan di pertengahan jalan yang mana berlaku pertempuran antara tentera-tentera Majlis Syura Mujahidin ini dengan tentera-tentera Amerika yang menyebabkan ketua dia tadi, Abu Umar Al-Baghdadi, terkorban. Lalu 2008 tu barulah dilantik Abu Bakar Al-Baghdadi.
Abu Bakar Al-Baghdadi bukan baru muncul 2-3 hari ini saja. Dia dah jadi ketua bagi Majlis Syura Mujahidin pada awal 2008 lagi. Dan mereka terus berkembang. Bila ada yang sampai tahap, sampai negara mereka sekarang berada di dalam pengaruh wilayah Syiah. Kita pun tahu bahawa Nuri Al-Maliki adalah presiden yang beraliran Syiah. Syiah dah kuasai. Inilah dendam lama Iran terhadap Iraq yang mana berlaku Perang Saudara 1978. Siapa pun tak boleh lupa. Berlangsung bertahun lamanya antara Iran dengan Iraq. Dan ditambah pula dikatakan dan didakwa oleh orang-orang Iran, ramai orang-orang Syiah yang berada di bumi Karbala dan bumi Najaf. Banyak yang mati dibunuh, banyak yang mati diseksa akibat perbuatan Presiden Iraq sebelum ini, iaitu Saddam Hussein. Jadi apabila peluang ini terhidang di depan mata, bumi Iraq dah hancur, bumi Iraq dah musnah, pemimpin yang mereka duk benci selama ni Saddam Hussein pun dah mati, mereka mula menjalankan program mereka, strategi mereka mula menguasai Iraq. Dan akhirnya menerusi pilihan raya, diangkatlah Nuri Al-Maliki walaupun dia beraliran Syiah. Jadi akibatnya jadi tekanan kepada ahli-ahli Sunni yang selama ini bermukim di bumi Iraq. Lalu antaranya kumpulan Majlis Syura Mujahidin inilah yang banyak menentang pemerintahan baru yang dibawa oleh Nuri Al-Maliki. Yang akhirnya sampai di satu-satu kawasan yang mana banyak penjara-penjara telah dibuka dan dipecahkan oleh kumpulan ini dan melepaskan hampir 2,400 mujahidin yang pernah terlibat dalam perang semasa Saddam Hussein masih hidup dulu, dan zaman Nuri Al-Maliki mereka ditawan, mereka dipenjarakan. Bayangkan bila manusia-manusia yang dah duk terkial-kial lama dalam sel-sel penjara dilepaskan dengan semangat yang kuat, dengan dendam yang membara. Bukan sahaja dendam pada musuh utama Amerika dan sekutunya, tapi dendam dengan musuh tradisi, iaitu Sunni Syiah. Tambahan pula pemimpin yang menguasai negara mereka, tanah air mereka, bumi mereka sekarang adalah Syiah. Jadi keluar dari penjara memang tak ada lain dah. Memang punya semangat yang kuat, dendam yang kesumat. Lagilah ramai membentuk jumlah dan bilangan kumpulan ini. Bila mereka rasa dah mula kuat, mereka rasa dah mula gagah, mereka rasa dah mula ada pengaruh, lalu mereka menamakannya sebagai ISIL pada peringkat permulaan. Inilah asal usul terbitnya ISIL.